Yohanes nanti tanya Kak bawa jemput nasi putih ya. Ayam bela. Papa tak mandi lagi. Papa dah mandi. Belum. Paling awal mandi. Bella sesama batuk. Makin teruk. Jangan gambar Papa dengan kain pelikat. Mikael pun sama sesama. Terangnya gunung. Oi, bangunlah Kiki. Sama balik tidur. Jom kita breakfast. Yo. Ambil gambar pula. Sempat lagi. Mana je nampak gunung suruh ambil gambar. Padahal dah puas ambil kat atas ni. Alah sianya dia sesama. Roti canai kalidah. Eh, roti canai saja. Ya. Mana yang ada? Mana yang ada sosis tu? Tak nak eh. Sosis tak nak. Dah ada sosis tu tolak tepi lah. Nanti nasi tu boleh makan. Tak, aku tak nak. Sosis tak nak? Yang fried sosis tu buang lah. Mihun boleh tak? Roti canai. Ambil mihun lah. Mihun lah. Ambil roti canai rugi je dah lah. Harga RM4. Mihun. Roti canai makan kat luar nanti lah. Ada berhenti-berhenti ya. Makan roti canai ingat tak kita berhenti itu? Dekat ranau. Ada dekat ranau. Kita makan lagi. Haa, tu lagi sedap. Yang ni RM4 tak payah lah. Makan nasi lah kenyang sikit. Mihun. Mahal ni pula. Ada chicken, daging chicken ni. Tak ada sosis-sosis. Allah, sempat lagi ambil kat luar. Dua beranak ni. Kita pergi dairy farm dulu. Jalan-jalan kejap. What's your mask? Oh, under your chin. Okay, let's go. Lepas tu kita balik hotel, check out. Apa mu ni cimong ni? Okay, masuk. Go inside. Jom. Eh, dia San Miguel. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini hari ketiga kat Sabah trip 2022. Baru keluar daripada kawasan hotel menuju ke dairy farm.
ziarah lembur sekejap sebelum nak check out. Let's go. Look that mountain. Now you can see Akinabalu. Ni kak, kak dari farm ke ni? Oh, panjangnya. Sudah booking sudah? Ah. Okey, saya masukkan tiket. QR ambil kat mana? Kamu booking under Amazing Borneo kah? Tak. Okey, dia kami sepatutnya hantar ke mana? Close your mouth. Nak booking number tu ke apa? Ya, dia ada di bawah tu. Bawah. Tidak apalah, saya ambil booking number lah. Okey, 346-015. Boleh masuk sudah? Terus saja. Ya. Okey. Okay. Hey. Wow, dapat pemancong. Oh, happy-nya Bella boleh masuk. Smell. Oh, I like natural smell. Oh, Mika Ayah suka dengan bau. Dia ada 3 sesi, tak silap apa-apa. Sesi pertama pukul 8 sampai pukul 11 pagi. Satu sesi tu limit dalam 2,000 orang. Tapi ni macam lebih. Ah, tak sampai. Yes. Ini ke bawah? Bawah lah. Pun boleh. Papa pergi cari parking dulu. Penuh kat sini. Ada bagus juga kita orang pakai topi kuning ni. Senang Papa nak mencari kita orang. Like a minion. Ya Bella? Like a minion. Papa cari kita kat sana. Kita di belakang van. Tak nampak. Hello, Pak. Belakang, belakang, belakang. Belakang Papa. Jauh ni. Minion-minion nak masuk ni. Bagi laluan. Aduh ni. Crowded sangat ni. Ha? Tak crowded-crowded ni. Ha? Beli ice cream. Ha, nak, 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 nak. Ni belakang. Oh, belakang. Jom. Tak nak ais krim, tak nak ais krim. Ha, nak buat apa pula kat belakang ni? Kita nak ke mana? Ha. Blur dah, tak tahu nak buat apa. Masuk dalam tu, mata-mata nak beli ais krim. Beli susu. Tak selera lah pula. Ada lembu ni datang di sini. Ha? Kita diri datang. Tengok tak ada lembu kat sini. Penat je datang sini. Kat tempat kita pergi tadi bawah dia nampak banyak lembu. Terus sekarang kita nak ke mana ni? Milking Viewing Bay. At Mail Officer Food Kiosk. Kat tempat makan tu tadi ke? Mana nak pergi? Cantiknya. Tutup. Aktiviti. Hey. Ha, masuk
kena masuk tak apa-apa. Apa-apa dia orang ni, merugikan gitu dia masuk. Kena tengok lembu tu dekat pan. Jadi masing-masing kena buat dengan makan, musuh. Kena proses. Tengok dari kat sana pun dah ni dia tutup ni. Patut malam lah awal-awal. Marah ni? Apalah dia orang tengok. Hasil-hasil proses ni semua. Tutup. Tak ada orang. Tak ada orang. Tak ada orang. Tiba-tiba tempat masuk pula. Macam mana perasaan? Dapat tengok? Rasa kecewa lah. Kan? Sampai-sampai tutup. Aduh. Dia tak khabar bawah pun. Oh, oh, oh. Tak apa, kita ambil drone. Kamu pergi drone dekat-dekat sana. Ada Facebook saja, tapi tak inform. Bagi tahulah orang nak datang ni. Korangnya prepare. Janganlah kita pergi masuk tempat proses susu. Tak apa. Kosong. Lembu tengah makan ke apa? Direhatkan. Direhatkan. Susu lembu fresh. Jom. Jom. Assalamualaikum. Bagi yogurt original kecil satu. Bagi dua dulu. Passion fruit kecil satu. Kalau yang passion dia ada saiz besar. Kecil tu ada lagi tu? Yang kecil ada mixer yogurt sama. Dan bagi fresh milk setengah liter coklat. Bagi tiga. Kopi satu kecil. Fresh milk satu kecil. Hey, kursi bagi tak cukup. Hari semua kena berdiri betul. Semua lah ada orang ni kursi. Rasa apa? Cheese. Rasa cheese? No. Rasa cheese? Tak suka? Ha? Bagi Aika? Aika rasa? Rasa tawo cheese. Rasa tawo cheese. Memang macam kalsium. Dia macam kalsium cuma tak ada gula. Kamu nak gula-gula juga. Kalsium. Macam mana rasa susu coklat tak tak? Ha? Tak. Favorite dia susu coklat. Tapi mama dah ban kat rumah. Tak boleh minum Milo lagi dah. No more Milo. Punya kopi. Macam mana? Setiap produk dia macam dia rasa cheese dia. Rasa cheese. Kau ingin lah. Bye-bye, Daddy Pa. Bye-bye, Daddy Pa.
kena tinggal. Wait, wait, wait. Bye. Hujan dah turun. Belah ni hujan. Tornado. Mana tornado?